BN Melaka membatalkan kerjasama dengan dua anggota Dewan Undangan Negeri Bersatu, Muhammad Rafiq Naizam Muhyiddi dan Nur Afendi Ahmad. Bagaimanapun, BN masih selamat dengan sokongan 15 adun termasuk Nuhizam Muhammad Bakti dan Muhammad Jailani Khamis yang melompat daripada DAP dan PKR. BN masih cukup untuk membentuk kerajaan dengan majoriti mudah. Bercakap pada sidang media hari ini, Ketua BN Melaka Abdul Rauf Yusuf berkata mereka telah menjemput Rafiq dan Nur Afendi untuk bertemu dan membincangkan kerjasama baru susulan pengumuman keluar bersatu dari Pakatan Harapan minggu lepas. Bagaimanapun, Rauf menjelaskan sehingga hari ini mereka gagal bertemu dengan wakil bersatu terbabit. Ini menyebabkan BN Melaka telah hilang kepercayaan untuk menjalankan kerjasama ini. Pihak Barisan Nasional melalui saya telah menjemput secara berjemput Yang Berhormat Datuk Rafiq Nizam Muhyiddin dan Datuk Nur Afendi Ahmad untuk membincangkan kerjasama dan hala tuju lanjut tentang hala tuju berasaskan gabungan yang telah dibentuk. Malamnya, Barisan Nasional Negeri Melaka telah gagal bertemu dengan kedua-dua adun tersebut sehingga notis isytiadat penggunaan surat cara pelantikan dan simpan rahsia akad sumpah jawatan dan taat setia serta sumpah simpan rahsia Ketua Menteri ke-12 diadakan pada esok hari 6 hari bulan yang dikeluarkan oleh Pejabat Struktur Kerajaan Negeri menyebabkan Barisan Nasional Negeri Melaka telah hilang kepercayaan untuk menjalankan kerjasama ini. Untuk rekod, Kerajaan PH tumbang minggu lalu susulan tindakan bersatu meninggalkan gabungan itu dan kemelut politik yang dihadapi sehingga menyebabkan pertukaran jawatan Perdana Menteri. Sementara itu, Rauf turut menambah bahawa gabungan terdahulu bersama 13 adun dan Rafiq serta Nur Afendi tidak lagi berkuat kuasa serta-merta. Selain itu, Rauf juga menambah antara sebab kerjasama tersebut tidak dapat dijalankan kerana tiada persefahaman antara kedua adun terbabit. Jelasnya, kerjasama ini dilihat tidak mempunyai hala tuju sehingga menerima notis dari Setiausaha Kerajaan yang menjemput bagi upacara angkat sumpah jawatan Ketua Menteri esok.